اللهم انا نستودعك ونستحفظ أجيالنا وأبدنا وأموالنا وأولنا وكل شيء أعطيتنا واجعلنا فيك نفك وعياذك من كل شيطان بريء وجبر ويوازنك إنا إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافيه ويقضي الاستقامه وعزنا من مجبدنا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وزرّجاتنا قل واجعل المتقين إماما. اللهم سلم ديننا اللهم سلم أولادنا اللهم سلم أهلنا وأصل اللهم سلم أحبابنا يا أكرم الأكرمين اللهم ربنا آدنا من حسنة وفي الأرض حسنة وقنا عذاب النار ونخلنا من عذاب العبر يا عزيز يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه Rabbi syurah sadri wa sili amri wa hukta tamil lisani yafqahu qawli Allahumma zilina ilman wa fahman wa al hikmah bisalil amin ya rabbil alamin Segala puji, syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada malam yang mulia ini Sama-sama kita berusaha untuk menghampirkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan mengingati Allah subhanahu wa ta'ala tidak adalah amalan yang boleh afdal untuk kita lakukan kecuali saat-saat kita mengingati Tuhan kita. Saat-saat kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang mana apabila kita mengingati Allah Subhanahu wa taala ianya merupakan menjunjung perintah daripada Allah Subhanahu wa taala dalam beberapa ayat yang Allah telah sebut dalam Al-Quran Bahkan ketika mana kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita menjunjung perintah yang disabdakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam maka ketika mana kita berzikir kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala maka ketika itu kita telah pun melakukan perkara yang sangat mulia kerana ketika itu kita mengingati Khalik kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan segala alam kita mengingati Allah Subhanahu wa taala maka tidak ada gambarannya nilai yang boleh kita nilaikan kita kita ke mana kita mengingati Allah Subhanahu wa taala memadailah dalam hadis kursi apabila ha, hadis menyebut iza zakarun iza zakrin fi fi iza zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi Apabila hamba hamba itu mengetekku dalam dirinya ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita maka Allah Subhanahu wa taala menyebut nama kita dalam dirinya zakartu fi nafsi sekiranya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepahaman kepada kita makna nilai nama kita disebut oleh Allah Subhanahu wa taala maka tidak ada kebahagiaan yang terlebih bahagia sekiranya kita memahami makna Allah Subhanahu wa taala menyebut nama kita ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan ta'zim sayyidio kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ta'zim saya kita menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala dengan penuh mahabbah Saya kita menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala dengan penuh pengharapan Dengan penuh munajat Ketika mana kita menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala kita itu kita beristirahat pada Allah subhanahu wa ta'ala Ketika mana kita menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala Ketika itu kita merintih kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan penuh luahan hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan penuh permintaan agar kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu seruan kepada nama Allah itu punya makna yang pelbagai. Ketika mana kita menyebut Allah sudah pastilah di situ ada luahan dalam hati kita agar Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada kita sekiranya kita ini diberikan keimanan yang kuat terhadap hari akhirat maka kita rasa bimbang dengan keadaan akhirat kita maka kita ketika kita menyebut nama Allah dalam mati ya Allah bantulah kami ketika di akhirat nanti Ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita mengadu kepada Allah dengan pelbagai masalah yang ada di dunia ini yang kita hadapi maka kita menyebut nama Allah dalam keadaan kita mengadu kepada Allah segala hajat kita di dunia ini maka seluruhnya itu diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala Ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan penyerahan diri kita kepada Allah maka Allah Subhanahu wa taala menyebut nama kita eh dengan penuh kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka orang yang memahami makna ini sudah pastilah sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menyebut betapa manusia di padang mahsyar nanti mereka sangat ha? Mereka sangat terkilat Ataupun berkeinginan agar Waktu mereka di dunia dahulu Dipenuhi Untuk menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala Sebab menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala Nama yang paling mulia Menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala Nama yang paling tinggi Mana mungkin Boleh menandingi Ingatan kita kepada mana-mana ingatan Hatta ingatan kita kepada syurga Ingatan kita kepada nikmat syurga Ingatan kita kepada anak kita Ingatan kepada isteri kita Tidak ada bandingan ketika mana ingatan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tidak ada bandingan yang sekiranya kita mengingati omak kita Masya Allah omak kita yang penuh dengan kasih sayang amat kita yang memberikan perhatian yang banyak kepada kita maka tidak ada bandingannya ketika mana kita punya nama Allah Subhanahu wa taala sebab Allah Subhanahu wa taala lah yang memberikan segala-galanya kepada kita sekiranya kita rasa bahagia sebab kita ada amat maka Allah Subhanahu wa taala yang jadikan manusia nama ada amat Sekiranya kita rasa bahagia sebab kita memiliki seorang ayah dengan kasih seorang ayah maka kita dapat rasa bahagia maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan makhluk bernama ayah bermaksud Allah taala lebih mengetahui keperluan kita ini sebelum kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita rasa bahagia dengan kasih sayang seorang ayah kita rasa bahagia dengan kasih sayang seorang ibu kita rasa bahagia dengan kasih sayang anak kepada kita kita rasa bahagia dengan kasih sayang saudara mara kepada kita semua itu adalah kebahagiaan yang dicipta oleh Allah Subhanahu untuk kita Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kebahagiaan di dunia ini maka diberikan pelbagai kebahagiaan kepada kita maka kita menyangka itulah kebahagiaan kita yang paling paling nikmat mengingati orang yang berjasa kepada kita iaitu ama, ayah, isteri, suami, anak dan sebagainya sedangkan kita lupa bahawa semua nikmat yang kita rasai itu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala dengan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala hatta sekiranya kita memahami makna kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam yang selalu disebut bahawa supaya kita memahami makna kasih Nabi kepada kita tidak semudah untuk kita memahami kasih sayang Allah Ayah kepada kita kalau kasih sayang Allah Ayah kepada kita mudah sebab kita pernah rasa masakan dia kasih sayang Ayah mudah sebab kita pernah guna duit dia dia pernah jaga kita ya eh? tetapi untuk memahami kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kena mengaji itu kena belajar itu kena membaca sehingga bukan sekadar kita mengetahui kasih sayang Nabi kepada kita tetapi kita merasai kasih sayang Nabi kepada kita sebagaimana kita merasai kasih sayang Allah Mak Ayah kepada kita jadi Allah Mak Ayah kasih kepada kita bukan sekali kita tahu kita merasai kasih sayang mereka begitu juga Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam sekiranya kita mengetahui kasih sayangnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka kasih sayang Nabi kepada kita melebihi daripada kasih sayang Allah Mak Ayah kasih sayang Nabi kepada kita lebih kasih sayang Amat ayah kepada kita Kenapa? Sebab eh? Sesiapa pun yang Mengasihi seseorang Maka sampai satu saat Nanti kita akan melupakan orang yang kita kasihi Sesiapa pun yang menyayangi kita Sepenuh hati Sampai satu masa nanti Mereka akan melupakan kita Hari itu adalah hari manusia hanya mengingati diri masing-masing. Tak mampu kita nak mengingati orang yang lain. Allah Taala berfirman dalam Quran, yauma idzin sya'nun yughni. Yauma idzin sya'nun yughni. Yauma idzin hari akhirat tersebut sya'nun keadaan masalah kita dengan Allah. Ibadat kita tidak sempurna, dosa kita banyak. Bermaksud kita masing-masing punya masalah dengan Allah. Hatta para rasul sendiri pun, mereka hanya memikirkan diri mereka sendiri ketika itu. Para rasul pun, mereka tak sampai nak mikirkan hal orang. Mereka pun fikir hal diri mereka. Mereka pun akan mengatakan, Nafsi, nafsi. Nabi Adam akan mengatakan, Nafsi, nafsi. Nabi Musa akan mengatakan nafsi nafsi diriku diriku. Nabi Adam AS mengatakan aku juga pernah buat salah dulu makan buah hud. Sedangkan telah diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tapi disebabkan air itu air kemurka yang dahsyat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak pernah Tuhan murko sebegitu murko sehingga kesalahan kita yang telah dimaafkan pun kita ingat balik Oh. Nabi Adam AS telah dimaafkan kesalahannya Tetapi ketika itu kemurkaan Allah SWT yang sangat besar Sehingga Nabi Adam teringat balik kesalahannya Maka memadai mengingati kesalahan itu Dia tak boleh nak fikir hal orang Begitu juga Nabi Musa AS pernah buat salah Bunuh orang tanpa sengaja Maka ketika itu dia mengingati kesalahan masing-masing Yauma izin sya'nu yuni Jadi siapakah yang sanggup memikirkan hal kita Dalam keadaan yang sengsara Tak ada seorang pun memikirkan Keadaan kesusahan seorang Kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekuat manakah kasihnya Nabi kepada kita Sangat kuat kasih Nabi kita kepada kita Sehingga di akhirat nanti nabi tidak pernah melupakan kita. Nabi sentiasa memikirkan masalah kita. Bahkan nabi memikirkan dosa kita. Bagaimana Allah Taala boleh mengampunkan dosa kita? Begitulah kasihnya nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Sekiranya kita memahami itu Sekiranya kita memahami betapa kasihnya Nabi kepada kita Kasihnya Nabi kepada kita bukan sekali ditunjukkan dengan mengambil berat Kasih sayang Nabi kepada kita bukan sekadar ditunjukkan betapa kerisauan Nabi pemikirannya kepada umatnya Tetapi kasih Nabi sehingga dirasai dalam hati dia sehingga nabi mengail, mengalirkan air mata ingatan cinta Allah oh. itu sungguh kan eh? rasa kasih nabi kepada kita tu punya perasaan berperasaan nabi punya perasaan cinta kepada kita yang mendalam sehingga nabi mengalirkan air mata ingatan sahabat melihat dia ya Rasulullah kenapa mengalir air mata Nabi ya Rasulullah Aku merindui Aku merindu kekasihku Aku merindu orang yang aku kasihi Jadi perasaan cinta itu Kalau sehingga mengalir ke air mata Itu bukan calang-calang punya cinta eh? Orang kalau itu ingat ke amat eh, Niti air mata ah, Biasalah Mungkin sayang semua Sayang sehingga keluar air mata Itu luar biasa Eh, luar biasa kerinduan dia ha, eh, Cuba kita ingat Siapa pernah yang kita ingat Menitik iman tu oh, Sayang semua Jadi Nabi Ingat kepada kita Sehingga mengalirkan air mata Sehingga terkejut para sahabat Siapa yang kau ingat ya Rasulullah Sehingga mengalir air mata rindu nama dia Air mata kerinduan Nabi punya perasaan yang sangat bermaksud Nabi eh, sangat ingin melihat wajah itu sebagaimana kita juga ingin melihat wajah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi juga tersangat ingin melihat wajah kita mana mungkin eh, seseorang yang diberikan rasa cinta sehingga mengalir air mata tak nak melihat wajah orang yang dicintai adakah? mana mungkin eh, Uh, kalau orang teringat ke anak eh? Masya Allah, kenapa rindu ke anak mungkinlah. lah eh? Jadi, Takkah dia ingin melihat wajah anak dia Orang yang rasa rindu Kepada eh, Amak dia Takkah dia ingin melihat wajah amak dia Seorang isteri Yang rindu kepada suami dia Takkah tersangit ingin melihat wajah suami dia Seorang suami yang rindu Kepada isteri dia Takkah tersangit ingin melihat wajah isteri dia Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Nabi teringat kepada kita ini sehingga menitiskan air mata kerinduan sudah pasti Nabi pun punya perasaan yang sama tersangat ingin melihat wajah kita sebagaimana kita ingin melihat wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka bila pasangan kasih bersama kasih bertemu dan melihat maka wujudlah nikmat sudah pastilah kalau kita bertemu dengan orang yang cinta kepada kita kita juga cinta kepada dia maka datang satu nikmat persaudaraan nama dia nikmat persaudaraan sekiranya kita jujur berkawan dengan sahabat kita ada sahabat baik tentu kan. memang kita baik sungguh dengan dia sekiranya kita ada persahabatan yang jujur jujur sungguh Maka kita tersangat nikmat bila bertemu dengan kawan kita. Namanya cinta. Bila ha, perasaan kasih dengan kasih bertemu, maka datang nikmat. Sebab tu dalam syurga diberikan nikmat persaudaraan. Dalam syurga kita bertemu diberikan rasa nikmat. Ha, sekarang tak ada dah ha segala muan albah ha muka ni ya tak ada muka lain ya ha sebab tak ada perasaan perasaan kasih tu kurang yang ada dongki ha dongki ca ha yang ada dongki yang ada riati yang ada muluat ha ha jadi tak ada ni'mat ha, tapi kalau kita ada sahabat yang ikhlas kita bersahabat Oh bila kita jumpa dia kita seronok nak berbual dengan dia dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika mana menyempurnakan hati kita sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran wa nazana ma fi suduri min ghill Ketika mana kita nak masuk syurga di akhirat nanti Allah Taala berfirman wa nazana ma fi sudurihim min ghillin. Kami cabut daripada dada-dada penghuni syurga orang Islam ini min gil, daripada iri hati, tak puas hati. kita masih ada dalam kalau kat dunia ni bersalah-salah dalam ni. Cubu, dongki, meluat sakit hati. sebab tu kita melihat wajah saudara kita tak ada apa-apa. Muak -apa. muka, muka orang tak ada muka lain kau ha, tak ada tetapi bila kita nak masuk syurga Allah Ta'ala berfirman wa nazana ma fi suduri min ghilin kami cabut perasaan dengki iri hati berdada dan maksud ikhwana maka akan datang persaudaraan jadi bila kita masuk syurga kita jumpa balik kawan lagi eh kita sama masuk pondok rawdah ni kan yuk apa saya sayang bona nak ke kau ni? Makin muruan nampak. Oh, entahlah kita dia. Oh, syukur masya-Allah kita memandang sudah kita nikmat. Bila bercakap, Allah, oh, mari dan kau bercakap sakit dan tidak nong Tapi nya sodaplah nong oh. <laughs> Jadi dalam dalam syurga itu pandang wajah saudara kita nikmat Donga dia cakap nikmat ya Allah, sedap bahasa kau, woy. cakap lain. Okey sini, ya Allah tahu eh bahasa kau, diamlah eh. Bising yok, sakit hati. Oh, ah, tapi dalam syukur Mandang wajah saudara nikmat, mendengar kalam dia nikmat, la yasma'una fiha la wa wa la illa qilan salaman salama dalam syurga itu tak akan dengar perkataan yang lara apa maksud perkataan lara la isma'una fiha lagwan dalam syurga kita tak akan dengar perkataan, perkataan lara apa maksud perkataan lara perkataan lara perkataan, perkataan yang tak betul mungkin perkataan yang mengurus hati kita ha, nah, kan? ya. itu lara yang tak ada faedah perkataan yang berfaedah kita dengar dia bercakap bertambah cinta kita Ha, uh, orang kalau nak cakap dengan penuh kasih sayang orang tu pandai cakap dengan lembut nada dia kita dengar bunyi orang sedap eh, dia bercakap dia cakap dengan penuh kasih sayang uh, dia bercakap moti-moti ha, kita pun Allah oh, diamlah eh la la fiha lawa wa la ta'thima illa qilan salaman salaman dalam syurga itu kamu tak akan dengar perkataan lara wala perkataan yang menyakitkan hati illa qilan salaman salama perkataan yang sumut perkataan yang mesejahterakan hati kita bukan disebut salam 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 tak perkataan yang semua menenangkan kita membahagiakan kita itu kepada saudara yang biasa apa lagi nikmat melihat wajah orang yang soleh. Apa lagi melihat wajah para anbiya alaihi wassalatu wassalam dan kemuncaknya melihat wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh? Dan kesempurnaan nikmat kasih sayang nabi kita kepada kita siapa yang buat Allah subhanahu wa ta'ala yang buat kita rasa nikmat dengan Nabi kita rasa kita rasa bahagia dengan Nabi kita kita rasa bahagia dengan saudara kita bahkan dalam syurga itu Allah ta'ala berikan kesempurnaan dia siapa yang buat Allah subhanahu wa ta'ala yang untuk siapa? untuk kita jadi Allah subhanahu wa ta'ala sangat mengetahui apa yang kita hendak kita pun tak tahu apa kita hendak Allah lebih mengetahui Apa yang kita hajat Melebih kita Sekiranya syurga itu Diberi oleh Allah Ikut kehendak kita ha, saya Contoh tulis Niamat syurga itu rumah macam mana Loket mana diam man. Kalau kita lukis syurga kita sendiri Syurga kita lah yang paling tak cantik eh? Kalau kita pilih makanan kita sendiri, pilihlah buah macam mana dalam syurga. Ha, buah tu nak rasa durian sikit, rasa rambutan sikit, tu ada rasa manggi sikit. Buah kita lain paling tak sadar. Ha. Jadi syurga itu, Allah Ta'ala lebih mengetahui kehendak kita. Allah Ta'ala lebih lebih mengetahui apa yang kita inginkan dalam syurga itu. Begitulah yang lain Eh, yang Allah Taala berikan nikmat dalam syurga maka siapa yang bagi kepada kita nikmat itu Allah Subhanahu wa taala maka tidak patutkah kita rasa bahagia bila kita menyebut Allah Subhanahu wa taala di dunia ini yang mana Allah menjadikan semua nikmat yang diberikan kepada kita hakikatnya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala maka sudah tentulah menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sebutan yang paling mulia yang paling tinggi sekali sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana Allah telah perintahkan nabi kita menyebut nama Allah dah itulah yang paling besar sekali itu engkau cukuplah engkau menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala qul Allah summa zarhum fi khawtihim yal'abud kemudian biarkan orang lain hati mereka itu bermain-main lalai dengan yang lain daripada Allah subhanahu wa ta'ala adapun kau ya Muhammad hati engkau ingat Allah subhanahu wa ta'ala Allah engkau ya Muhammad kul Allah summa zarhum fi khawtihim yal'abud orang lain biarkan hati mereka itu bermain-main ingatan mereka selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa memadai Nabi menyebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab Allah Subhanahu adalah yang paling tinggi kemuliaannya kerana semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita kemudahan begitu kekuatan agar dapat kita menyebut nama Allah Subhanahu ta'ala banyak-banyaknya bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita makna makrifat di sebalik nama itu. Jadi bukan sekadar kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala tapi diberikan kita makrifat kita ke mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar kita menyebut nama Allah tapi disertai dengan makrifat. Apa maksud disertai dengan makrifat? Bermaksud menyebut nama Allah dengan penuh rasa cinta. Menyebut nama Allah dengan penuh rasa ta'zim menyebut nama Allah sehingga tenggelam perasaan kita kepada Tuhan kita itu maksud menyebut nama Allah dengan ma'rifat apa maksud menyebut nama Allah tanpa ma'rifat bermaksud menyebut nama Allah dengan lalai maka menyebut nama Allah tanpa hati kita ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan kita agar dapat memperbanyakkan ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kita menyebut nama Allah nama Allah dengan penuh makrifat dengan penuh cinta dengan penuh ta'zhim eh, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita nikmat itu amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad hamdalahu rabbil alamin